Assalamualaikum, salam sejahtera, salam bola sepak. Selamat datang ke Stadium UiTM untuk menyaksikan pertembungan di antara pasukan PDRM menentang pasukan skuad projek FAM MSN dengan kedua-dua pasukan mempunyai misi yang tersendiri. PDRM mahu terus menekan Terengganu skuad projek, pastinya mahu mencari empat tempat terbaik dalam kumpulan ini. Zulkhairi dengan Jack cuba untuk menekan bola dan percubaan yang sedikit tinggi melewati palang daripada Iqbal Azmi. Antaran lolos bijak gerakan daripada skuad projek. Farage dengan satu percubaan, satu idea yang cukup baik yang digunakan sebentar tadi. Farish Daniel yang melihat ruang dan melakukan satu rembatan. Nabuike, lambungan kepada Jack Fai, berhadapan dengan penjaga gol. Jack Fai untuk jaringan pembukaan PDRM. Satu lambungan penting mencari pemain tinggi lampai Jack Fai dengan gol buka panggung untuk PDRM. Menit ke-30. Gol pasukan PDRM FC dijaringkan oleh pemain Jesse. Satu hantaran yang cukup baik dengan sedikit kelekaan daripada barisan pertahanan untuk mengawal gerak kerja kemudi pasukan PDRM. Harsai Razar dilambung dalam kawasan penalti. Cukunai Bukit dengan satu percubaan yang baik yang dilakukan oleh Nabuke. Dengan sepatutnya dia boleh melakukan perkara yang lebih baik, Nabuke, untuk pasukan PDRM berhadapan dengan penjaga gol. Peluang cantik, dia menjaringkan gol kedua untuk PDRM dan dia tidak akan berhenti menjaringkan gol. Deretan jaringan yang ditunjukkan oleh Cukunai Buke untuk membuktikan ketajaman kebijaksanaan beliau di hadapan gawang. Dengan hantaran jauh daripada Ridwan, tandukan daripada Jack Fai dan umpanan daripada Ashraf. Haikal dihantar terus kepada Safi. Farish dengan satu percubaan terkena tiang. Sudah mula nampak skuad projek yang mahukan jaringan. Kawalan daripada Jack Fai ke belakang semula dan dilambung kepada Aiman Sufi yang mengawalnya dengan cukup baik. Melebarkan kepada Naibuke berhadapan dengan Sahil Hosni. Naibuke, masih lagi Naibuke dengan satu percubaan. Cantik. Satu gerak kaki helah yang digunakan dengan sekali lagi bintang untuk pasukan PDRM yang meledak di Stadium UiTM. Dia sabar dalam untuk melakukan gerak dan impaknya dan kesannya, hasilnya gol ketiga untuk PDRM. Dan begitulah cerita di Stadium UiTM dengan keputusan akhir PDRM 3 dan skuad projek FAM MSN 0.